Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Apa khabar semua? Okey, hari ini kita masuk lagi subtopik yang baru. Okey, hari ini saya nak cerita tentang control panel. Okey, biasanya dalam setiap PC mesti ada control panel. Okey. Control panel ni fungsi dia untuk mengatur kita punya hardware. Okey, contohnya printer, kita punya sound, okey, speaker, kita punya mikrofon. Dan juga control panel ni dia berfungsi juga untuk mengatur kita punya software. Contohnya maksud saya mengatur tu untuk uninstall program dan sebagainya lah. Okey, dekat control panel tu juga ada juganya fungsi jam, bahasa, ada juga untuk theme, untuk aturan kita punya komputer lah. Okey, saya tak nak buang masa, saya nak terus pergi pada control panel. Okey, ini yang saya dah buka. Macam mana kita nak buka control panel ni? Okey, saya tutup dulu. Kita boleh pergi kepada start Windows dan awak boleh kalau nak tahu kedudukan dia berada dekat Windows System. Okey, ni control panel. Okey, control panel. Okey, tapi kalau rasa leceh, lambat, kita boleh search je dekat bawah ni dan typekan control panel. Okey, dah keluar dah. Okey, ini adalah control, apa yang ada dalam control panel. Okey, kalau tengok sini ada dia sort mengikut kategori. Okey, dikategorikan ada 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kategori. Ada 8 kategori. Sebenarnya kita boleh view juga by icon, large icon ataupun small icon. Okey, large icon dengan small icon ni dia akan keluarkan apa yang ada dalam kategori tu. Sebab kadang-kadang kita tak ingat dia berada di dalam kategori mana. Jadi kita boleh tukar kepada large atau small icon. Okey, saya nak pergi kepada kategori. Jadi dalam kategori ni saya akan terang secara roughly lah apa yang biasa kita guna dalam control panel ni. Contohnya ni system and security ni biasa dalam ni ada fungsi untuk sistem, maklumat sistem. Contohnya dekat sini, dekat sistem ni kan. Okay, saya zoom sistem. Okey, nampak dia paparkan maklumat kita punya sistem komputer, maklumat komputer kita. Okey, contoh kat sini dia nyatakan edisi Windows kita adalah Windows 10. PC saya lah, PC saya kat office ni. Nanti boleh semak dekat awak punya laptop. Okey, apa laptop atau PC, apa sistem yang laptop atau PC awak gunakan. Kemudian prosesor saya menggunakan Intel Xeon. Okey, dia punya CPU version 3.7 GHz. RAM saya 16GB, asalnya 8 dan ditambah 8GB lagi jadi 16. Kemudian sistem type saya adalah 64-bit operating system. Ada yang 32 yang lama, yang baru ni 64. Pen and touch, pen support, dia tak ada touch screen lah. Okey, yang tu. Okey, itu tentang sistem, maklumat sistem. Kemudian boleh juga tahu kalau nak tengok okey, yang ni Windows Defender Firewall untuk mengelakkan serangan-serangan virus dan sebagainya, spam dan sebagainya. Kita kena ada firewall lah, Windows Defender Firewall. Okey, kemudian power option untuk bateri. File history. Kalau nak turn on file history. Okey, kemudian saya nak terus kepada network and internet.
Okay, network and internet ni tentang kita punya, of course lah, network yang kita gunakan, termasuk juga internet option. Kalau saya klik dekat sini, network and sharing ni, so saya menggunakan internet. Okay, kalau saya pergi dekat change adapter setting ni, okay, boleh nampaklah saya gunakan internet. Okey, sekarang saya nak cuba cocok saya punya ni, namanya Wi-Fi dongle. So sekarang ni PC saya tidak ada tidak ada built-in punya Wi-Fi. Jadi saya kena ada ni D-Link ni. Okey, Wi-Fi dongle ni, so saya cucuk dekat USB. Okey, nampak tu dia dah ada Wi-Fi. Okey, cumanya saya tak enable, bukan tak enable, dia tak ada Wi-Fi kat sini lah. Okey, jadi kalau saya nak guna saya punya hotspot handphone saya, saya boleh onkan saya punya Wi-Fi dan gunakan saya punya hotspot lah. Okey, dekat sini juga kita boleh tengok apa tadi tu. Dekat internet ni kita boleh, kalau kita klik properties, klik kanan, saya klik kanan tadi properties, boleh tengok kita punya IP address lah. Tapi IP address saya adalah automatic, so dia tak ada terpapar kat sini. Okey, tapi boleh tahu dekat kalau kita type dekat command prompt boleh keluar lah. Boleh type IPv Okey. Okey, then internet option apa dalam ni. Okey, ada maklumat tentang internet. Okey, saya nak pergi kepada program. Okey, yang ni biasa saya tukar. Okey, macam ni kan. Apa default apps yang biasa kita gunakan? Kalau macam sekarang ni, contohnya photo viewer. Yang defaultnya adalah menggunakan apps dia foto lah. So kita boleh tukar kepada empat ni, empat ni, ataupun nak cari apps yang lain. Okey, so saya nak kekalkan foto. Okey, kemudian Windows Player kita boleh tukar juga, Films and TV ke Windows Media Player ataupun web browser. Okey, katalah saya nak tukar kepada Microsoft Edge. Okey, then kalau saya, maksudnya kalau kita klik je link, dia akan buka dekat Microsoft Edge. Contohnya kalau dekat Telegram ni kan, saya buka dekat Telegram, saya klik ni Classroom. Okey, nampak tak? Ni adalah Microsoft Edge punya browser. Ni Microsoft Edge ni, Microsoft Edge. Kalau saya tukar kepada apa tadi tu, Google Chrome. So kalau saya klik link ni tadi, okey, dia dah pergi kepada Chrome lah, Chrome. Okey, apa lagi? Saya tutup lah. Okey. Kemudian hardware and sound, ada apa dalam ni? Okey, yang ni ni lah, ada device and printers. Kalau nak tengok printer kita, okey, take time sikit. Okey, yang ni dia akan paparkan apa device yang saya guna. Okey, mana cari printer? Okey, ni printer yang saya guna Okey, ni saya menggunakan Oki C711. Jadi kalau saya klik kanan, dia ada fungsi lain seperti see what's printing. Tak ada apa, saya tak ada printing apa-apa sebab printer saya sebenarnya dah rosak.
Kemudian printer properties, ada apa printer properties. Okey, kat sini ada nama printer. Kalau nak sharing ada port saya guna apa, configure, tapi tak boleh configure. Okey, kemudian printer lah. Scanner saya tak ada. Okey, kemudian dekat sini juga ada sound. Kalau nak adjust system sound, apa speaker yang saya guna, kat sini lah kita boleh tukar. Okey, kemudian pen and touch, tablet busy setting, Wacom ni saya punya pen tablet. Okey, kemudian ni program ni. Yang ni khas untuk kita uninstall program ataupun aplikasi. Okey, bila saya klik ni, dia akan keluar segala software yang saya dah install. Dia susun ikut alfabet. Okey, macam mana nak uninstall? Apa yang saya nak install Okey, ni saya tak nak ni. Saya nak uninstall. So boleh klik ni, klik kanan dan uninstall. Okay, so do you want allow this app to make change? Yes. Okay. Yeah. Yes. So dia akan melaksanakan proses uninstall lah. Okay, jadi kalau kita pergi balik software tu, ada dia tak bagi ke? Adakah? Okay. Okay. Voice mode was successfully removed from your computer. Okay. Dah tak ada dah. Okay, so itu cara untuk uninstall software. Okay, kemudian dekat user account, berapa minit dah video saya ni? 12 minit. Okay, saya rasa saya kena pecahkan lah saya punya video ni sebab takut terlalu lama. Okay, yang part lagi ni saya akan terangkan kemudian. Okay, sekian, terima kasih. Assalamualaikum.